Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi. Berita terkini dipetik daripada bhonline.com. Bertajuk Najib tidak balas SMS mengenai AS 700 juta yang dilencongkan kata saksi. Berita penuh. Mahkamah Tinggi pada hari ini di sini telah diberitahu bahawa Datuk Seri Najib Tun Razak tidak membalas satu hikmat pesanan ringkas SMS yang memaklumkan bekas Perdana Menteri itu mengenai US dollar 700 juta yang pada asalnya untuk satu usaha sama antara Wan Malaysia Development Berhad, Wan MDB dan Petro Saudi International PSI telah dilencongkan ke satu syarikat lain. Bekas pengurusi 1MDB Tan Sri Muhammad Baki Saleh 67 tahun berkata beliau telah menghantar satu SMS kepada Najib menerusi telefon pintar Blackberry selepas mesyuarat lembaga pengarah 1MDB pada 26 September 2009 untuk memaklumkan mengenai lencongan dana AS 700 juta ke Goodstar Limited syarikat yang didakwa firma gabungan PSI namun tidak mendapat balasan daripada Najib. Katanya ini bukannya satu respon normal atau reaksi daripada Datuk Seri Najib. Pada masa lalu apapun yang saya hantar kepada beliau akan dibalas katanya. Muhammad Bakir berkata demikian dalam pemeriksaan utama oleh Ketua Pendawaan Datuk Seri Gopal Sri Ram pada perbicaraan Najib dan bekas Ketua Pegawai Eksekutif 1MDB Arul Kanda Kandasamy atas dakwaan meminta telah meminda maafkan saya telah meminda laporan audit akhir 1MDB Goodstar Limited kemudian didapati merupakan sebuah syarikat yang mempunyai kaitan dengan ahli perniagaan dalam buruan Lottejo atau Jolo. Muhammad Beki berkata lembaga pengarah naik berberang apabila isu lencongan dana itu dibangkitkan ketika mesyuarat lembaga pengarahan MDB pada 26 September 2009 kerana ia tidak mengikut arahan diberikan oleh lembaga pengarah. Katanya ketika itu kami tidak tahu ia adalah good star. Ini bukan arahan diberikan kepada pengurusan 1MDB dan kami lembaga pengarah telah mempertikaikan bagaimana lencongan itu berlaku. Tambahnya lagi, Sarul iaitu bekas Ketua Pegawai Eksekutif 1MDB, Datu Sarul Azral Ibrahim Halmi berkata pengurusan telah dinasihatkan oleh peguam luar untuk melakukan ini lencongan bagi tujuan komersial katanya. Saksi ke-13 pendakwaan itu berkata, berikutan langkah yang diambil pengurusan 1MDB itu, beliau mengambil keputusan untuk berundur daripada syarikat pelaburan strategik berkenaan dan meletak jawatan pada 19 Oktober 2009. Katanya, apabila saya mendapati pengurusan tidak mematuhi arahan lembaga pengarah, saya mengesaki sesuatu kerana pengurusan 1MDB melakukan sesuatu yang tidak selari dengan takbir urus yang baik. Katanya lagi, terus saya melihat pengurusan dengan kesangsian. Saya tidak gembira. Saya marah. Saya beritahu rakan lembaga pengarah bahawa kami semua patut meletak jawatan. Kami lembaga pengarah malah memberitahu pengurusan supaya mendapatkan balik AS 700 juta itu dan mengambilnya menerusi proses yang sepatutnya, katanya. Ketika ditanya Sri Ram, Muhammad Bakir mengesahkan beliau ditemu bual oleh Ketua Audit Negara pada Jun 2015 dan beliau menjelaskan kronologi sejak beliau dilantik sebagai seorang pengarah dalam Terengganu Investment Authority TIA yang kemudian menjadi 1MDB dan pelantikan semula beliau sebagai ahli lembaga pengarah 1MDB. Katanya, saya juga memberikan Jabatan Audit Negara salinan set minit mesyuarat saya untuk dua mesyuarat 1MDB yang saya hadir pada 26 September dan 3 Oktober 2009 katanya. Muhammad Baki juga mengesahkan minit mesyuarat yang diserahkan kepada Jabatan Audit menunjukkan Jolo hadir ketika mesyuarat Lembaga Pengarah 1MDB pada 26 September 2009. Perbicaraan bersambung di hakim di hadapan hakim Muhammad Zaini pada 7 Mac tahun depan. Najib 68 tahun didakwa menggunakan kedudukannya untuk mengarahkan tindakan pada laporan audit akhir 1MDB sebelum dibentangkan kepada jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC untuk mengelakkan sebarang tindakan diambil terhadapnya. Arul Kanda dituduh telah bersubahat dengan Najib Razak dalam membuat pindaan bagi mengelakkan ahli parlimen pekan itu dikenakan tindakan. Mereka didakwa mengikut Seksyen 23 Kurungan 1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali nilai suapan atau RM10,000 Malaysia mengikut mana-mana yang lebih tinggi jika sabit kesalahan. Sekian berita. Salam sejahtera Malaysia. Kita jumpa lagi pada berita-berita yang akan datang. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi pada berita akan datang. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Sila jaga keselamatan diri dan keluarga pada musim banjir pada ketika ini. Kita berdoa semoga Tuhan terus menjaga negara Malaysia. Bye bye.